Selamat pagi, saya ucapkan kepada pencara. Kami dari Para Kumpulan 5 akan membentangkan mengenai kelestarian bahasa dusun. Nama saya Jezebel Ivan George, bernomor matriks BE 2511054, akan membentangkan mengenai pengenalan bagi kelestarian bahasa dusun. Bahasa dusun adalah identiti utama penduduk asli Sabah, dan suku ini mempunyai banyak kumpulan kecil seperti dusun Tambunan, dusun Drongus, dan juga dusun Tatana, yang kaya dengan cara hidup tradisi dan budaya yang unik. Bahasa dusun kini semakin kurang digunakan, terutamanya oleh golongan muda di zaman modern ini karena lebih ramai yang menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggris dalam kehidupan seharian mereka serta dalam media sosial. Walaupun ada subetnik yang masih menggunakannya dalam majelis adat dan juga ada bahasa dusun yang diajar di subjek bahasa sekolah, ya belum cukup. Usaha mencatat, menyimpan, dan menghidupkan semula bahasa ini sangat penting supaya warisan turun-temurun ini tidak hilang selamanya. Salam sejahtera, saya akan meneruskan sesi pembentangan kumpulan kami dengan objektif kajian. Sebelum itu, nama saya Juliana Juni dan nomor metrik saya BB2411027. Dan ini adalah objektif kajian kami yang pertama, yaitu mengenal pasti tahap penguasaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda. Itu objektif kajian kami yang pertama lah. Dan yang kedua adalah menjelaskan faktor-faktor yang mempengaruhi kemerosotan penguasaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda. Dan yang ketiga ialah mencadangkan langkah-langkah yang efektif bagi memelihara dan mengekalkan penggunaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda. Seterusnya adalah kaedah kajian. Jadi kumpulan kami menggunakan 4 kaedah kajian, yaitu yang pertama adalah kaedah pemerhatian, di mana kami pergi ke lokasi kajian yang kami telah pilih, yaitu Kampung Pulau Penampang, Kota Kinabalu. Dan yang kedua adalah pemilihan responden. Untuk pemilihan responden ini, dia terdiri daripada 15 orang responden golongan awam, yaitu para pelajar universiti. Dan untuk kajian yang ketiga adalah borang soal selidik lah. Borang soal selidik ini dia diedarkan melalui Google Form lah. Jadi tujuan pengedaran borang soal selidik ini adalah untuk mengenal pasti status penggunaan bahasa dusun dalam kalangan pelajar universiti. Dan yang keempat yaitu rujukan buku dan juga internet. Jadi kaedah yang keempat ini kami guna untuk mendapatkan maklumat berkaitan dengan tajuk kajian kami. Seterusnya ialah kajian tentang status penggunaan bahasa dusun dalam kalangan pelajar universiti. Majoriti responden kajian ini berumur 21 hingga 23 tahun. Bagi domain rumah, bahasa dusun ini kerap digunakan dalam perbualan harian bersama keluarga. Namun begitu, bagi domain universiti pula, penggunaan bahasa dusun ini jarang digunakan karena pelajar lebih terpengaruh untuk berbual menggunakan bahasa Melayu bersama rakan sebaya. Seterusnya, untuk domain media sosial pula, platform yang sering digunakan untuk menceritakan tentang kehidupan seharian ialah WhatsApp dan TikTok. Di domain kampung, bahasa dusun ini sangat kerap didengar dan digunakan ketika majlis community atau perayaan bersama orang kampung. Manakala di tempat awam seperti pusat membeli belah, ia hanya dituturkan jika bersama rekan sebaya yang rapat. Jadi di sini dapat disimpulkan bahwa bahasa dusun masih kuat dalam komuniti dan rumah, akan tetapi penggunanya di universiti dan tempat awam perlu terus digalakkan. Itu saja dari saya, sekian terima kasih. Tahap penguasaan bahasa dusun dalam generasi muda dapat dilihat melalui aspek kepahaman dan kebolehan bertutur menggunakan bahasa tersebut dalam kehidupan seharian. Pada masa kini, masih terdapat generasi muda yang mampu memahami bahasa dusun apabila digunakan oleh ibu bapa atau ahli keluarga mereka. Namun begitu, tidak semua generasi muda mampu bertutur dengan lancar menggunakan bahasa tersebut. Keadaan ini menunjukkan bahwa tahap penguasaan bahasa dusun semakin menurun berbanding generasi terdahulu. Selain itu, penggunaan bahasa dusun dalam kehidupan harian juga semakin berkurang karena generasi muda lebih banyak menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Kedua bahasa tersebut dianggap lebih penting dan lebih kerap digunakan dalam bidang pendidikan, pekerjaan, dan komunikasi sosial. Kesannya, generasi muda menjadi kurang yakin untuk menggunakan bahasa dusun ketika berkomunikasi dengan orang lain, walaupun mereka memahami maksud percakapan tersebut. Situasi ini menyebabkan bahasa dusun semakin jarang digunakan dalam perbualan harian. Di samping itu, faktor tempat tinggal turut mempengaruhi tahap penguasaan bahasa dusun generasi muda.
yang tinggal di kawasan luar bandar atau pendalaman biasanya lebih fasih bertutur dalam bahasa dusun karena mereka membesar dalam sekitaran yang masih aktif menggunakan bahasa tersebut. Sebaliknya, generasi muda yang tinggal di bandar kurang menggunakan bahasa dusun karena kesekitaran mereka lebih banyak menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggris sebagai bahasa komunikasi utama. Hal ini menyebabkan mereka kurang terdedah kepada penggunaan bahasa dusun sejak kecil. Walaupun begitu, masih terdapat generasi muda yang berusaha mempelajari dan menggunakan bahasa dusun sebagai tanda penghargaan terhadap warisan budaya masyarakat Kadasan Dusun. Penggunaan bahasa dusun dalam program kebudayaan, aktivitas sekolah dan media sosial sedikit membanyak membantu meningkatkan minat serta keyakinan generasi muda untuk bertutur menggunakan bahasa tersebut. Oleh itu, semua pihak termasuk keluarga, sekolah, dan masyarakat perlu bekerja sama bagi memastikan bahasa dusun terus dipelihara dan diwarisi oleh generasi yang akan datang. Salam sejahtera semua, hari ini saya akan menerangkan tahap penguasaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda. Yang pertama, tahap penguasaan bahasa dusun dalam kehidupan seharian. Bahasa dusun merupakan salah satu bahasa masyarakat Kadasan Dusun di Sabah dan memainkan peranan penting dalam mengekalkan identiti budaya mereka. Namun, pada masa kini, bahasa dusun dalam kalangan generasi muda semakin berkekurangan kerana kebanyakan generasi muda lebih cenderung memilih untuk bertutur dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris kerana kedua-dua bahasa ini lebih banyak digunakan dalam pendidikan, pekerjaan dan komunikasi harian. Selain itu, terdapat juga generasi muda yang memahami bahasa dusun tetapi tidak dapat bertutur dengan lancar kerana jarang menggunakannya. Jika keadaan ini berterusan, bahasa dusun berisiko kehilangan penuturnya pada masa hadapan. Bagi poin yang kedua, saya akan menerangkan tahap kepahaman dan kebolehan bahasa dusun. Dari segi kefahaman dan kebolehan, ramai generasi muda masih dapat memahami bahasa dusun apabila dituturkan oleh keluarga atau masyarakat sekeliling, namun hanya sebilangan kecil yang mampu bertutur dengan lancar menggunakan bahasa tersebut. Tahap penguasaan ini banyak dipengaruhi oleh persekitaran tempat tinggal kerana generasi muda yang tinggal di kawasan luar bandar biasanya lebih fasih menggunakan bahasa dusun dalam kehidupan seharian. Sebaliknya, generasi muda di kawasan bandar kurang menggunakan bahasa dusun kerana terdedah lebih kepada bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Faktor mempengaruhi kemerosotan penguasaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda ialah pengaruh bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Generasi muda sering menggunakan bahasa Melayu dan Inggris dalam percakapan harian mereka. Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan bahasa Inggris pula merupakan bahasa kedua. Namun bahasa dusun merupakan bahasa ibunda bagi masyarakat Kadasan Dusun. Dalam sistem pendidikan, bahasa dusun hanya diajar sebagai subjek elektif di setengah sekolah di Sabah. Kesannya, bahasa dusun tidak digunakan secara meluas sebagai bahasa pengantar. Yang kedua ialah pengaruh media sosial. Media sosial memainkan peranan besar dalam mempengaruhi penggunaan bahasa dalam kalangan generasi muda, seperti Instagram, TikTok, WhatsApp, dan generasi muda lebih menggunakan kedua-dua bahasa ini dalam platform kerana lebih mudah difahami. Kesannya, generasi muda kurang terdedah dengan bahasa dusun dalam dunia media sosial sehingga mereka kurang berminat untuk mempelajari bahasa dusun. Faktor keluarga juga memainkan peranan penting dalam membentuk penggunaan bahasa seseorang sejak kecil. Ramai ibu bapa yang kurang menggunakan bahasa dusun ketika berkomunikasi dengan anak-anak di rumah. Mereka lebih cenderung menggunakan bahasa Melayu kerana beranggapan lebih mudah difahami dan penting dalam kehidupan seharian. Terdapat juga ibu bapa yang beranggapan bahawa bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dapat membantu anak-anak mencapai kejayaan dalam pendidikan dan pekerjaan. Keadaan ini menyebabkan generasi muda kurang terdedah dengan bahasa dusun sejak kecil dan tidak dapat menguasai bahasa tersebut dengan baik. Terdapat keluarga yang menggunakan campuran bahasa atau bahasa rojak dalam komunikasi harian, sehingga penggunaan bahasa dusun yang asli semakin berkurang. Generasi muda tidak dapat mempelajari struktur dan sebutan bahasa dusun dengan betul. Faktor persekitaran juga memainkan peranan penting yang mempengaruhi kemerosotan penggunaan bahasa dusun dalam kalangan generasi muda.
di mana generasi muda yang tinggal di luar bandar lebih banyak menggunakan bahasa Melayu dan bahasa Inggris dalam kehidupan seharian mereka, di mana bahasa Melayu menjadi bahasa utama yang digunakan di sekolah, tempat kerja, dan kawasan awam. Keadaan ini menyebabkan penggunaan bahasa dusun semakin terhad dan kurang digunakan dalam kehidupan seharian. Rekan sebaya juga mempengaruhi penggunaan bahasa dalam kalangan generasi muda, di mana kebanyakannya generasi muda ini lebih selesa menggunakan bahasa Inggris atau bahasa Melayu ketika berkomunikasi dengan rekan-rekan, karena menganggap bahasa tersebut lebih mudah dipahami oleh semua orang. Ada juga yang merasa malu dan kurang yakin dengan bahasa dusun. Penggunaan bahasa dusun semakin lemah dan bahasa tersebut berisiko untuk semakin dilupakan pada masa depan. Oke, seterusnya adalah objektif yang ketiga, yaitu solusi. Macam mana kita mau mengekalkan kelestarian bahasa kita ataupun budaya kita? Yang pertama adalah peranan keluarga ataupun lebih khususnya kepada peranan ibu bapa. Ibu bapa, dorang perlu ajar anak dorang bercakap dalam bahasa dusun sejak anak mereka itu masih kecil. Jadi, anak mereka tu boleh faham dan bertutur dalam bahasa dusun bukan sahaja dalam satu keluarga, tapi bila dorang berjumpa dengan orang lain, dorang boleh bercakap dan faham bahasa dusun. Kedua adalah mengadakan program budaya. Macam yang kita tahu, program budaya seperti keamatan ini diadakan setiap tahun. Jadi, pesta keamatan ini boleh menarik minat anak muda untuk belajar dan menyelami lebih dalam tentang bahasa dan juga budaya kita. Seterusnya, dari sudut pendidikan, kita perlu membina akar yang kukuh. Subjek bahasa kadazan dusun bukan sahaja menjadi pilihan subjek di luar bandar, malah perlu diperluaskan lagi ke kawasan bandar. Kita juga memerlukan inovasi bahan bacaan seperti komik moden dan buku audio interaktif untuk menarik minat kanak-kanak prasekolah ataupun kanak-kanak berbangsa dusun untuk mempelajari bahasa ibunda. Seterusnya, bagi media sosial, kita perlu menjadikan bahasa dusun ini trend and cool ataupun mempengaruhi content creator boleh mencipta kandungan kreatif ataupun konten kreatif seperti satu hari satu kata dusun ataupun bertutur dalam bahasa dusun. Hal ini supaya para anak muda tidak kekok dalam mempraktikkan bahasa dusun. Kesimpulannya, bahasa dusun kini berdepan ancaman kepupusan karena tahap penguasaan generasi muda semakin merosot. Walaupun sebahagian masih memahami, hanya sedikit yang boleh bertutur dengan lancar. Faktor utama termasuklah pengaruh bahasa Melayu dan Inggris dalam pendidikan dan media sosial, kurangnya penggunaan bahasa dusun di rumah, serta rasa malu dalam kalangan generasi muda yang menganggap bahasa ini kurang modern. Namun, usaha boleh dilakukan seperti ibu bapa menggunakan bahasa dusun di rumah, tokoh masyarakat menyeru generasi muda supaya tidak malu, dan program budaya seperti pesta keamatan. Akhir kata, kelestarian bahasa dusun memerlukan komitmen semua pihak, yaitu keluarga, sekolah, masyarakat, kerajaan, dan generasi muda sendiri. Marilah kita berbangga dengan identiti kita, karena hilanglah bahasa, hilanglah bangsa. Berbangga